Sementara itu, Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar berkenan berangkat melawat penduduk terjejas banjir di PPS SK Mersing Kanan Mersing. Baginda tiba sekitar 12:30 hari dan meluangkan masa selain bertanya khabar penduduk terjejas banjir. Dalam pada itu, kira-kira 229 keluarga terjejas banjir di 8 pusat pemindahan sementara PPS daerah Mersing menerima sumbangan makanan daripada Pemuda UMNO Johor. Menurut ketua pergerakannya, lawatan antara lain untuk mengenal pasti keperluan termasuk kemudahan tambahan yang diperlukan penduduk termasuk pasca banjir. Beliau mengulas perkara itu selepas menyampaikan sumbangan di PPS Sekolah Agama Mersing Kanan.